Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Diharapkan sahabat-sahabat terus berada dalam keadaan selamat dan sihat serta sentiasa dilindungi, dirahmati dan diberkati walau di mana pun berada dan dalam apa jua pekerjaan yang dilakukan. Siri Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Pindaan 2022 diteruskan dengan siri ke-12. Siri ini membentangkan pindaan di bawah bahagian 12, liability bagi kesalahan, dan bahagian 13, rayuan. Terlebih dahulu, terima kasih diucapkan kepada subscriber dan penonton setia saluran Atuk Dek Studio. Terima kasih juga kepada subscriber yang baru menyertai keluarga Atuk Dek Studio. Selain dari menonton, sahabat-sahabat juga digalakkan memberikan komen serta berbincang secara positif di ruangan komen. Diharapkan sahabat-sahabat bersabar menunggu sehingga siri Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Pindaan 2022 ini tamat sepenuhnya bagi membolehkan sahabat-sahabat mendapatkan e-book secara percuma mengenainya. Meneruskan agenda utama siri ini, ia dimulakan dengan membentangkan pindaan di bawah bahagian 12 iaitu liability bagi kesalahan. Pindaan Seksyen 51 Penalty Arm. Seksyen 42 Akta A 1648 menetapkan Seksyen 51 Akta Ibu dipinda melalui Perenggan A dengan menggantikan perkataan peraturan dengan perkataan perundangan subsidiary. Perenggan B dengan menggantikan perkataan 10,000 dengan perkataan 100,000 dan Perenggan C dengan menggantikan perkataan 1,000 dengan perkataan 2,000. Seksyen 51 penalti am yang telah dipinda dipetik seperti berikut. Seseorang yang melalui apa-apa perbuatan atau peninggalan melanggar mana-mana peruntukan akta ini atau mana-mana perundangan subsidiary yang dibuat di bawahnya melakukan satu kesalahan dan boleh jika tiada penalti dinyatakan secara nyata apabila disabitkan didenda tidak melebihi RM100,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 1 tahun atau kedua-duanya dan dalam hal kesalahan yang berterusan boleh didenda tidak melebihi RM2,000 bagi tiap-tiap hari atau sebahagian daripada sehari semasa kesalahan itu berterusan selepas sabitan. Penggantian Seksyen 52 Kesalahan yang dilakukan oleh Pertubuhan Perbadanan. Seksyen 43 Akta A 1648 seterusnya menetapkan Akta Ibu dipinda dengan menggantikan Seksyen 52 Kesalahan yang dilakukan oleh Pertubuhan Perbadanan dengan Seksyen 52 Tanggungan Pengarah dan sebagainya bagi syarikat dan sebagainya. Peruntukan di bawah Seksyen berkenaan adalah seperti berikut. Jika mana-mana orang yang melakukan satu kesalahan di bawah akta ini atau mana-mana perundangan subsidiary yang dibuat di bawah akta ini, ini ialah satu syarikat, perkongsian liability terhad, firma, pertubuhan atau kumpulan orang yang lain. Seseorang yang pada masa pelakuan kesalahan itu ialah seorang pengarah, pegawai pematuhan, perkongsi, pengurus, setiausaha atau pegawai lain yang seumpamanya bagi syarikat. Perkongsian liability terhad, firma, pertubuhan atau kumpulan orang yang lain itu atau apa yang berupa sebagai bertindak atas sifat itu atau yang dengan apa-apa cara atau sehingga apa-apa takat bertanggungjawab bagi pengurusan apa-apa hal ehwal syarikat, perkongsian, liability terhad, firma, pertubuhan atau kumpulan orang yang lain itu atau yang membantu dalam pengurusannya. Perenggan A boleh dipertuduh secara berasingan atau bersesama dalam prosiding yang sama bersekali dengan syarikat, perkongsian liability terhad, firma, pertubuhan atau kumpulan orang yang lain itu dan Perenggan B, jika syarikat, perkongsian liability terhad, firma, pertubuhan atau kumpulan orang itu didapati bersalah atas kesalahan itu, hendaklah disifatkan bersalah atas kesalahan itu dan boleh dikenakan hukuman atau penalti yang sama sebagaimana seorang individu melainkan jika dengan mengambil kira jenis fungsinya atas sifat itu dan segala hal demikian. Dia membuktikan bahawa sub perenggan 1 bahawa kesalahan itu telah dilakukan tanpa pengetahuannya dan sub perenggan 2 bahawa kesalahan itu telah dilakukan tanpa persetujuan atau pembiarannya dan bahawa dia telah mengambil segala langkah yang munasabah dan menjalankan usaha yang wajar untuk menghalang pelakuan kesalahan itu. Seksyen baharu 52A tanggungan seseorang bagi perbuatan dan sebagainya, pekerja dan sebagainya.
Seksyen 44 Akta Ia 1648 menetapkan akta ibu dipinda dengan memasukkan selepas Seksyen 52, Seksyen yang berikut. Seksyen 52A, tanggungan seseorang bagi perbuatan dan sebagainya, pekerja dan sebagainya. Jika mana-mana orang boleh dikenakan apa-apa hukuman atau penalti di bawah akta ini bagi apa-apa perbuatan, peninggalan, pengabaian atau keingkaran yang dilakukannya, perenggan A, oleh pekerja orang itu dalam perjalanan pekerjaannya, perenggan B, oleh ejen orang itu apabila bertindak bagi pihak orang itu, atau perenggan C, oleh pekerja ejen orang itu semasa bertindak dalam perjalanan pekerjaannya dengan ejen orang itu atau selainnya bagi pihak ejen orang itu yang bertindak bagi pihak orang itu. Orang itu boleh dikenakan hukuman atau penalti yang sama bagi tiap-tiap perbuatan, peninggalan, pengabaian atau keingkaran oleh pekerja atau ejen orang itu atau pekerja ejen orang itu. Pemotongan Seksyen 55, Pembelaan. Seksyen 45, Akta Ia 1668 menetapkan akta ibu dipinda dengan memotong Seksyen 55 seperti tertera di layar. Seksyen baharu 60A, Keterangan. Seksyen 46, Akta Ia 1648 menetapkan akta ibu dipinda dengan memasukkan selepas Seksyen 60, Seksyen yang berikut. Seksyen 60A, Keterangan. Dalam mana-mana prosiding di bawah akta ini atau perundangan subsidiarnya, semua laporan, rekod atau daftar dan apa-apa cabutan daripadanya yang disimpan dan diperakui oleh seseorang pegawai hendaklah menjadi keterangan prima facie mengenai fakta yang dinyatakan di dalamnya. Pindaan bahagian 13, rayuan. Pindaan Seksyen 63, Jawatankuasa rayuan. Seksyen 47, Akta Ia 1648 menetapkan Subseksyen 1, Seksyen 63, Akta Ibu dipinda dengan memotong perkataan 36 atau. Setelah dipinda, Seksyen 63, Jawatankuasa rayuan dipetik seperti berikut. Subseksyen 1, Menteri boleh melantik jawatankuasa rayuan bagi maksud menimbangkan apa-apa rayuan yang dibuat di bawah Seksyen 50. Pindaan Seksyen 64, Kuasa jawatankuasa rayuan. Seksyen 48, Akta Ia 1648 menetapkan Subseksyen 64-1, Akta Ibu dipinda dengan memotong perkataan sesuatu perintah yang dibuat oleh Ketua Pengarah di bawah Seksyen 35. Setelah dipinda, ia dipetik sebagai Seksyen 64, Kuasa Jawatankuasa Rayuan, Subseksyen 1. Sesuatu jawatankuasa rayuan boleh selepas mendengar suatu rayuan mengesahkan, membatalkan atau mengubah sesuatu keputusan yang dibuat oleh Ketua Pengarah di bawah Subseksyen 1, Seksyen 50 atau sesuatu notis perbaikan atau larangan yang dikeluarkan oleh Ketua Pengarah di bawah Seksyen 48. Sekian untuk pindaan di bawah bahagian 12, liability bagi kesalahan, dan bahagian 13, rayuan. Siri berikutnya akan membentangkan pindaan di bawah bahagian 14, peraturan-peraturan, dan bahagian 15, pelbagai. Jangan lupa untuk menekan butang like, share dan subscribe serta butang loceng untuk membolehkan anda sentiasa dikemaskini dengan klip video terkini. Sehingga berjumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.